Assalamualaikum dan hai semua. Hari ini saya nak kongsikan cara masak ayam masak kicap yang menjadi kegemaran anak-anak saya. Sebelum tu jangan lupa like dan subscribe channel saya, Rozan Fiza. Jom kita tengok bahan-bahannya. Saya gunakan ayam separuh ekor. Saya letak serbuk kunyit dalam satu sudu kecil. Garam pun sama, satu sudu kecil juga. Okey, selepas tu boleh gaulkan ayam sampai sekata. Saya gunakan juga bawang merah. Bawang merah ni saiz dia agak besar, so saya pakai separuh je. Saya juga gunakan 2 ulas bawang putih. Yang ni pun sama, kita potong nipis-nipis. Saya gunakan halia dalam 1 inci. Halia ni pun dihiris nipis. Bahan-bahan yang saya telah hiris tadi, saya akan tumis sekejap lagi. Selain tu, saya gunakan juga cili besar. Potong pula bawang merah secara membulat. Bawang merah ni adalah lebihan bawang yang saya gunakan tadi. Bawang merah dan cili besar ni untuk hiasan ya. Mula-mula sekali panaskan minyak untuk menggoreng ayam. Bila minyak dah panas, boleh masukkan ayam. Ayam ni saya suka goreng separuh masak sebab nanti saya akan masak lagi ayam ni bersama dengan kuah nanti. Tapi kalau sukakan ayam yang betul-betul masak, boleh goreng dalam 5 ke 10 minit lagi. Sekarang ayam dah hampir masak, boleh angkat dan toskan. Buang lebihan minyak menggoreng ayam tadi. Tinggalkan sedikit untuk menumis. Tumis bahan-bahan yang telah dipotong tadi. Tumis sampai naik bau. Masukkan kicap. 2 sudu sos tiram. Dan juga sedikit air. Saya masukkan juga 1 sudu besar sos tomato untuk bagi rasa masam sedikit. Kicap tadi saya pakai kicap lemak manis dan saya lebihkan kicap sedikit. Masakan yang berkicap ni kalau kita lebihkan kicap tu kuah akan jadi lagi sedap. Boleh juga campur kicap pekat kalau suka ya. Bila kuah dah mendidih, masukkan ayam goreng tadi. Boleh rasa dulu kuah, kalau kurang masin boleh tambah garam sedikit. Saya tambahkan juga sedikit gula dalam 1 sudu kecil. Gula ni saya tambah untuk balancekan rasa kuah. Okey, akhir sekali saya terus masukkan bahan hiasan iaitu bawang merah dan juga cili merah. Bawang merah dan cili merah ni dia boleh bagi aroma yang wangi kepada kuah. Kacau dan biarkan ayam dan bahan hiasan tu masak. Bila dah masak, boleh tutup api dan hidangkan. Sehingga kita berjumpa lagi di next video. Jangan lupa untuk mencuba tau.